Ikuti perkembangan-perkembangan terkini Radio IKIM di Instagram. Anda boleh type ikim.my dan follow. Jangan lupa untuk pasang notifikasi supaya tidak terlepas cerita terbaru Radio IKIM. IKIM, inspirasi, inforia, islami. IKIM Inspirasi Inforia Islami Syukur Alhamdulillah Saya Syafiq Kembali teman-temankan anda Untuk edisi Hari ini pertemuan kita Hari yang baharu Minggu yang baharu Hari yang baharu Isnin pagi Alhamdulillah Kita nak bersama-sama lagi Menerusi rancangan Persona di Zahra Dan kita bawakan pertemuan ini juga Di YouTube IKIM Media Dan juga di Facebook IKIM FM Jom kita boleh sama-sama Berinteraksi di situ Like, comment, share banyak-banyak Supaya kita dapat beri lagi manfaat Kepada orang lain juga Yang sama-sama bersama Tonton di situ Okey dan untuk pertemuan kita kali ini menerusi rancangan Persona di Zahra, kita nak kembali mendengarkan perkongsian oleh Al-Fadhil Ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin yang dah pun ada di dalam talian kita. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar kita? Oh, Syukur Ustaz. Terima kasih Ustaz. Masih lagi setia kekal. Ya Ustaz, Alhamdulillah nak sama-sama dapatkan lagi Ustaz perkongsian pada minggu ini Dan fokus kita masih lagi dalam watak-watak, nak mengenal watak-watak kita Supaya kita boleh buat keseimbangan dalam hidup kita ni Dah beberapa minggu dah kan kita berbincang berkaitan ini Dan sekira semua sahabat pendengar, rakan-rakan penonton Dah tahu, dah faham orang akal, orang hati, orang mata macam mana kan Jadi jom Ustaz, kita nak sambung lagi Untuk perkongsian kita pada minggu ini Kita nak cerita tentang orientasi watak pula. Bagaimana? Ha, ah, jom Ustaz, kita mulakan sedikit muka rimahnya. Silakan Ustaz. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu <tuh> wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sabi wa mentabi'ahu wa, wa wa wala. Andara di Cik Syafiq. Seterusnya kepada Ustaz. seluruh ibu-ibu, akak-akak, ayah-ayah, yang saya sayangi saya doakan kebaikan sekalian. Okay pada uh, kesempatan yang berbahagia ni kita nak sambung lagi mengenai watak iaitu kita nak cerita pasal orientasi ya. Eh. Okey. Jadi <coughs> uh, orang uh, kita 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 mukadimahkan dulu iaitu uh, watak umumnya kita boleh bagi kepada empat eh, iaitu orang or, MATH ni. Right? MATH eh M mata A akal T telinga H hati ya. Eh. M-A-T-H. M, M ni mata. Orang mata ni base dia adalah dia action oriented. Maksudnya hmm. dia bergerak, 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 bergerak. Dengan bergerak tu dia akan lebih faham. A, akal. Hmm. Akal dia objective oriented. Maknanya dia biasa berfikir dengan cara uh, uh, logik, objective. Eh? Yang ketiga, uh, orang telinga. Telinga ni dipanggil um, uh, information oriented iaitu orang yang hmm. Dia bercakap uh, informasi, information yang kadang-kadang kalau tak cukup informasi hmm. dia susah untuk hmm. bergerak Dan H hmm. adalah hati, hati ini adalah dia, uh, main dia adalah berfikir bagi pihak orang lain Yata. Kalau dia fikir positif dia fikir orang, kalau dia fikir negatif dia fikir diri dia kan? ha, Ini hmm. maknanya uh, lebih kurang dah kita banyak dah bincang-bincang sisi-sisi yang penting bagi orang Orang akal ataupun orang mata orang hati ataupun orang orang uh, apa uh, telinga eh okey hari ni saya nak kongsikan mengenai orientasi okey orientasi ni maknanya uh, di manakah uh, uh, waktu ataupun keadaan kebiasaan orang uh, keempat-empat orang ni berada okey yang pertama kita cerita mengenai orang mata dan orang telinga orang mata dan orang telinga dia punya orientasi adalah present oriented dia adalah Orang or, ma, uh, maknanya orientasi dia adalah masa kini, masa sekarang. Sebab itu kalau kita bercakap dengan orang mata, kita bercakap dengan orang telinga, dia adalah benda-benda yang berkaitan dengan realistik. Okey, benda-benda berkaitan dengan maknanya proses jangka masa sekarang, ha, uh, mana perancangan jangka masa, jangka masa, masa pendek sangat bagus bagi orang mata dan orang telinga. And, sebab dia adalah present oriented sekarang. Eh, uh, dia uh, Kita nak, nak tahu bahasa-bahasa bagi orang mata, Uh, orang telinga, orang mata, orang telinga, the present biasa lepas-lepas ah. ah. uh, uh, lepas ah, <laughs> lepas, uh, lah. Uh, yeah. ah, apa -apa dah lepas-lepas lah. maknanya... Tak sepikir, tak nak fikir. Maknanya, lepas-lepas lah. ya. Yeah. apa pun nak fikir fikirlah lah. Come on lah. Itu, itu, antara bahasa-bahasa orang mata ataupun orang telinga yang kita kita boleh dengar eh, sebab dia present. Dia terlalu present kadang-kadang. Eh. Okay. Bagi orang akal, bagi orang akal, dia adalah naturally future oriented. Dia adalah orientasi masa depan. Sebab itu bagi orang akal dia sangat bagus benda-benda uh, yang berkaitan dengan uh, maknanya uh, merancang uh, jangka masa panjang, dia boleh nampak. Kan? maksudnya itu bagus. Sebab tu uh, orientasi bagi orang akal benda-benda berkaitan ke depan by objective dan sebagainya sangat bagus untuk dia tu. Kan? Ada benda panggil future oriented eh. Dan yang ketiganya iaitu yang yang keempat ialah orang hati. Orang hati ni dia adalah past oriented. Dia adalah benda berkaitan dengan masa lepas. Lepas tu, banyak kalau kita berbual dengan orang hati, dia akan cerita benda-benda yang lepas. Eh? Ya. Macam, okey, dulu atuk saya, dulu mak saya, dulu saya, dulu saya, dulu saya. Dia lepas oriented. Kelebihannya adalah dia sangat bagus bagi inovatif. Orang hati, kalau dia kata dia dapat satu model ataupun contoh, penambah baikannya cukup luar biasa. Itu kelebihan dia. Eh? jadi ha, maknanya, sebab-sebab -sebab dia adalah past oriented, ada satu contoh, dia boleh penambah baikkan lagi luar biasa. Sebab itu orang hati biasanya dia berkaitan dengan seni. And, sebab seni-seni bila dia tengok satu seni, dia boleh tiru, dia boleh uh, maknanya uh, maknanya buatkan inovasi bagi benda-benda seni itu. Ha, jadi postmortem postmortem bagus bagi orang hati. Orang mata sebab dia present oriented kalau black, uh, ada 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 program ada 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 perkara-perkara kalau tidak diajak untuk the postmortem ataupun buat penambahbaikan dia takkan dah benda dah lepas lepaslah dia kan lepas lepaslah ha, macam tu Kan? Uh, jadi orang hati adalah bagus untuk untuk postmortem untuk macam apa nama kira feedback uh, mengambil apa penambahbaikan sangat bagus untuk orang itu untuk orang hati ya uh, jadi ini ini adalah uh, tiga uh, apa nama uh, orientasi ataupun mas, orientasi masa orang mata dengan orang telinga dia adalah waktu sekarang present oriented orang telinga uh, orang hak, akal adalah future oriented dan orang hati adalah Uh, maknanya past oriented okey apa dia punya kita nak cerita dia dia punya uh, cabaran dia cabaran dia Oleh kerana orang hati ni uh, dia orang kita mulakan dengan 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 apa nama dengan orang hati dulu cabarannya adalah dia uh, orang hati sebab dia past oriented kita mulakan orang hati cabarannya dia dia suka sambung apa-apa cara dia berfikir dengan benda-benda yang benda-benda yang lepas cerita-cerita yang dia pernah dengar sebab tu orang hati ni antara kelebihannya Ibu ibu akak ayah-ayah saya sekilan kan Dia boleh dengar benda-benda yang Kadang-kadang kita uh, uh, okay, uh, Kita tak kita tak tak, tak boleh dengar Dia boleh dengar contoh Kita sebagai orang Kalau kita ni contoh kita eh Kita kalau kita kita orang mata ke orang telinga ke orang akal Katakan kita tengah dengar persona di Zahra eh, Dengar sendiri Bila kita fokus kita akan putuskan kita akan putuskan kita punya pemikiran pada benda-benda lain. Kan? Kita tak akan boleh dua benda sekali Orang hati kelebihan yang ada pada dia Dia boleh du dengar dua tiga benda serentak Siapa-siapa <tuk> orang hati boleh bagi feedback Contoh dia ha. tengah dengar personal di Zahara Sebenarnya dia boleh dengar orang lain berbual Kita kalau tengah dengar personal di Zahara Nak dengar orang lain berbual Kita terpaksa putuskan sekejap personal di Zahara Maksudnya dia suruh, suruh main kita Kita nak kita curi-curi dengar benda orang lain Orang hati dengan sendiri dia boleh dengar. Itu kelebihan dia. Kan? Uh, sebab tu sebab tu kadang-kadang katakan kadang -kadang, kadang -kadang satu orang pergi pasar. Okey, orang hati pergi pasar. Dekat sebelah dia dia tengah-tengah pilih sayur tu. Orang sebelah ada ada cerita pasal insurans contohnya. You tahu tak insurans ni bagus lah apa semua. Sebenarnya walaupun dia tak ambil tahu, dia termasuk dia terdengar sebenarnya. Lepas lima bulan, enam bulan dia kata bang-bang, saya rasa lah bang, kita bagus lah ambil insurans lah eh. Kenapa? Tak tahu macam dapat mimpi ke. Tapi sebenarnya bukan mimpi. Benda yang dia pernah dengar. <laughs> okey. Right? Memang okey, orang hati tolong bagi feedback. Kita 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 tengok macam mana contoh testimoni orang hati. Tapi memang itu kelebihan orang hati. Dia dia punya dia punya pemikiran Allah bagi dia dia dipanggil maksudnya boleh berfikir banyak benda dengan sekaligus tanpa memutuskan memutuskan dengan benda-benda lain itu kena orang hati orang akal dia, dia, nak fokus tu benda, dia patut putuskan sekejap benda lain. Orang mata, dia boleh buat banyak benda, banyak benda. Tapi sekali buat benda, dia akan putuskan benda lain. Orang telinga pun sama. Tapi orang hati, itu kelebihan dia. Oleh kerana orang hati ni, kita panggil dia busy mind. Busy mind dari sudah positif way ada. Positif way dia, dia dia fikir fikir, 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 pasal diri dia, dia boleh fikir pasal orang lain. Jadi, sebab itu orang hati sangat bagus untuk benda-benda berkaitan dengan uh, empathy, simpati ya dia boleh rasa feel orang. Ah ha, sebab itu kalau kalau dia kata kaunselor eh masuk ataupun uh, apa uh, penasihat ataupun bagus kita cari orang hati sebab dia boleh feel eh, dia boleh berfikir untuk diri dia dan untuk orang lain itu. Ha, bagi orang akal uh, mungkin tidak sampai seperti orang hati, orang mata pun tidak, orang telinga pun tidak. And dan antara cabaran dia lagi daripada sudut orang hati adalah orang yang agak mudah kena depression. Orang mata pun kena, orang telinga pun kena, orang akal pun boleh kena. Tapi orang kalau ada unsur hati, dia mudah ke arah situ. Saya banyak jumpa, eh, maksudnya dalam uh, maknanya, uh, kita dah buat beribu orang pasal forensik insan ini. Kan. Dan kebanyakan orang hati yang kalau tidak dijaga, dia mudah jatuh kepada depression. Orang lain juga boleh jadi depression, orang hati mudah jatuh kepada depression. Sebab itu, ini pun kat, kat ayah saya sekalian. Kalau kita ada anak perempuan, ada menantu yang orang hati ketika mengandung, ketika dia bersalin, jaga lebih sikit daripada emosi. Kita dengar orang Melayu kita panggil istilah meroyan contohnya kan. Eh? Orang lain juga boleh kena tapi orang hati mudah untuk kena adalah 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 uh, depression tu mudah kena bagi orang hati ini kita, sebab, sebab, tu bila kita belajar mengenai mengenai memahami orang ini, kita akan lebih menghormati. Eh, kita akan lebih menghargai. Eh, sebab dia itu itu memang inborn. Lahir-lahir dia mudah begitu. Okay. Kita pergi kepada orang akal. Orang akal naturally, dia adalah, dia suruh orientasi masa adalah uh, future oriented. Eh. Maksudnya dia dia adalah ke depan. Ke depan. Eh. Betul -betul. Orang, orang akal sangat bagus untuk benda-benda by objektif antara cabaran dia bagi orang akal kadang-kadang terlalu terlalu ke depan sebab orang tak faham. Kan? Uh, dia dia bercakap benda-benda uh, ke depan sampai orang tak orang tak faham eh. <laughs> Maksudnya uh, cakap, apa, kan? terlalu, cakap apa kan? Cakap apa tak faham. <laughs> tak boleh nak ikut. Orang <laughs> dah terlalu ke depan. Ha yeah. eh, uh -huh. tu. Itu itu antara cabaran bagi orang akal sebab dia terlalu ke depan sangat kadang, -kadang sampai tidak tidak jejak. Tidak tidak realistik kita bagi kadang-kadang eh. Okey. Dan kadang-kadang uh, oleh kerana dia future oriented. Cabaran bagi orang akal adalah dia mudah jatuh kepada anxiety. Anxiety maknanya kerunsingan yang melampau. Sebab dia memang ke depan. sampai ke depan tu dia berfikir-fikir sampai dia boleh jadi anxiety. Boleh jadi anxiety attack. Dia boleh jadi panic attack dengan sebab benda tu. Okay. Kita cerita orang mata pun boleh anxiety. Orang orang hati orang pun boleh anxiety. Orang akal pun boleh, orang, orang telinga pun boleh anxiety. Tapi anxiety orang-orang yang akal mati hati tak seperti mana orang orang akal yang kena anxiety. Lepas tu saya nak pesankan eh bila kita cerita mengenai orientasi masa bagi orang-orang orang orang akal nanti boleh bagi feedback bagi siapa-siapa yang memang dia faham oh, dia orang akal dia punya kerungsingan lebih lebih mudah jatuh kepada yang yang, yang agak teruk dibanding dengan orang-orang yang lain. Orang mata, orang telinga dan orang hati. Eh? Itu antara cabaran dia. Itu antara cabaran bagi orang akal. Okey. Before kakak okay. tonton musim ini musim Ahmad Tuan yeah. Muslimin. Kita nak berat sebentar sebelum bersambung Atau, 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 Betul Sas, kita tenang -tenang Ustaz. Kita tenang-tenang kejap. Ustaz tarik nafas dulu kan. Pagi-pagi macam ni Ustaz. Kita akan sambung lagi selepas ni. Bagaimana nak untuk kita nak mengenal eh, tentang watak kita dan orientasi watak kita akan terus lagi perhalusi bagaimana orang akar, orang telinga, orang hati dan uh, kita akan dapatkan lagi macam mana keadaan dan juga persiapannya di situ insyaAllah. Baik, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Terus kekal bersama IKIM. Kembali selepas ini hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Masjid Lama Bandar Taiping Masjid Lama Bandar Taiping ini terletak di tengah kesibukan Bandar Taiping iaitu di Jalan Kota, Kampung Jambu di Bandar Tengah Taiping. Masjid ini telah dibina pada tahun 1893 oleh keluarga Ngah Ibrahim sendiri iaitu seorang pembesar terkemuka di negeri Perak pada masa dahulu. Masjid ini sebenarnya telah dibina untuk menggantikan bangunan asal yang merupakan sebuah madrasah yang berdindingkan kayu apa yang kita dapat lihat pengaruh seni bina budaya Belanda telah menjadi inspirasi kepada arkitek untuk membina masjid pertama yang dibina daripada batu di Bandar Taiping. Inilah masjid yang pertama dibina daripada batu bata pada waktu itu dan masjid ini dah juga merupakan sebuah masjid yang paling tua di Bandar Taiping. Masjid lama Bandar Taiping ini telah diwartakan sebagai bangunan warisan di Taiping. Masjid yang paling tua dan masih teguh berdiri di bandar Taiping sejak lebih 100 tahun yang lalu ini juga terdapat banyak makam-makam yang ditanam di belakangnya juga sejak lebih 100 tahun dulu lagi. Kesemua makam di sana terpelihara dan dijaga dengan baik sehingga ke hari ini. Rata-rata makam yang ada di sana adalah makam tokoh-tokoh insan yang hebat dan terkenal di negeri Perak dan serata tanah Melayu. Di dalam Islam disebutkan suatu kaedah lil wasaili hukmul maqasid. Hukum pada sesuatu cara ataupun gaya mengikut apa hukum tujuannya. Kerana itu Allah Azza wa Jalla menyuruh kita untuk mencari rezeki yang halal. Demikian hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyebutkan perkara yang sama iaitu mencari yang halal adalah suatu kewajipan. Bagaimana sesuatu yang halal itu rezeki yang halal itu digapai, diperolehi kalau tidak dengan bekerja. Maka kerja itu juga adalah sesuatu yang baik dan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala asalkan pekerjaan itu adalah sesuatu pekerjaan yang halal dan pekerjaan yang mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan sesuatu yang haram ketika melakukan pekerjaan itu. Melaka 89.5 Kembali bersama Ikim Inspirasi Info Islami. Syukur kita berada di rancangan Persona di Zahra mendengarkan perkongsian oleh Ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin kita bincang-bincang hari ini berkaitan tajuk orientasi watak ah kan ustaz kalau kita lihat hmm. ni ada ramai di antara anak-anak kita yang pergi masuk sekolah ah kan ustaz tetapi bagaimana kita adanya sesi orientasi sebab apa untuk kenal mengenal antara satu sama lain dan kita nak tahu lagi apa yang ada pada diri kita apa yang terkurang dan apa yang boleh kita nak letakkan sebagai satu keadaan yang kita tahu, yang kita kenal dengan dalam diri kita sendiri insyaAllah. Baik, kita bincang-bincang berkaitan dengan hari ini iaitu math. Ah, ha, bila nak kenal watak ni, dia ada math iaitu M, iaitu orang mata. A orang akal dan T orang telinga serta H orang hati. Okey, dan anda boleh sama-sama juga berinteraksi sama kita di talian kita, di WhatsApp konti 01129004004 dan juga boleh uh, letakkan soalan-pertanyaan anda di ruangan komen di Facebook juga di YouTube Ikim Media. Okay, terima kasih kepada DJ Safiq Ibu ibu kakak ayah ayah abang-abang adik-adik -abang, yang -adik. saya sayangi dan sedoakan dan kebaikan sekalian. Okey, tadi kita dah bincang. Cabaran orang hati yang dia adalah uh, apa? past oriented eh. Kemudian uh, orang akal yang future oriented, okey. Maknanya cabar-cabaran dia. Okey, kita pergi kepada orang telinga. Okey. Orang telinga ni dia adalah present oriented. Dia adalah sekarang sebab tu orang telinga benda-benda berkaitan dengan benda sekarang sangat bagus. Benda penelitian sangat bagus. Benda-benda detail sangat bagus. Detail adalah benda-benda sekarang. Kan? Uh, kalau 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 maknanya maknanya benda-benda yang detail uh, duduk diam buat coding ke matematik ke data ke account ke sangat bagus bagi orang telinga. Dan cabaran dia apabila dia uh, maknanya terlalu uh, maknanya present daripada sudut orang telinga nanti beza present orang mata adalah dia kadang-kadang cabarannya dia boleh kena berkaitan dengan kita panggil obsessive compulsive disorder ataupun OCD ya eh. sebab oleh kerana terlalu present dan detail jadi dia boleh kena OCD. Maksudnya kita boleh minta bagi orang telinga tolong bagi feedback macam mana kadang-kadang letak barang tu kena betul kan kadang-kadang kadang-kadang kalau kalau tak betul dia boleh jadi stres dia boleh jadi tension benda tu kan ha, kena tu susun Iyaz Rumah. Iyaz ya Rumah. Iyaz Rumah. Ya <laughs> Silap sikit. Um, ya, jangan boleh. <laughs> yeah. Ada yang vacuum. Sampai vacuum uh, peti ais. Oh. Bagi orang yang bukan orang telinga. Memang dia akan semacam. Apa ah. benda kena buat macam ni. Tapi. Tapi. Tapi bagi orang telinga. Tolong bagi feedback. Dia akan faham apa yang saya cakap ni. Ah, maksudnya. Okay. Uh, <laughs> okay. The present yeah. yang detail. kan? Present yang mikro. Benda present yang mikro. Adalah orang telinga. Jadi cabarannya adalah. Dia. Uh, dia. Dia. Uh, maksudnya. Uh, berkaitan dengan uh, Apa nama uh, Mudah untuk uh, Macam Macam saya sebut tadi dah eh? OCD Obsessive Compulsive Disorder Okay Dan Yang keempatnya itu orang mata eh? Orang mata adalah Present oriented juga Okay Tapi dia adalah makro Sebab tu orang mata Bagus untuk buat benda-benda Yang berkaitan dengan kreatif Orang mata banyak idea Tapi belum tentu Ideanya itu Dia boleh buat Kalau tanya pendapat dia Dia the big picture kan? Eh? Beza dengan orang telinga yang present tapi orang telinga present adalah detail. Kan orang mata present dia adalah big picture. Orang orang mata banyak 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 idea. Kalau tak ia-ia tak dibantu oleh orang telinga, banyak kerja tak habis. Sebab okey nampak ni nak buat, nampak ni nak buat, nampak ni nak buat, nampak ni nak buat sebab dia action oriented dan present. Nampak orang buat tu nak buat tu, nampak orang nak nak na buat ni nak nak na ni, nampak orang buat. Ah, jadi maknanya ah, begitu eh. Dan antara cabaran bagi orang uh, mata uh, adalah dia dia mudah mood swing. Okay Orang mata mudah mood swing daripada sudut apa eh? bibel kat AIS yang sekian. Dia boleh gembira dalam waktu yang sama split second kita panggil eh. Mana sekejap saja tiba-tiba boleh jadi marah. Dia ada respon spontan, tiba-tiba dia boleh jadi dia boleh dia, dia boleh marah-marah, tiba-tiba boleh jadi okey macam tak ada apa-apa. Dia terlalu present. Hari ni marah tiba-tiba lepas 5 minit macam tak ada apa-apa berlaku. Saya pernah jumpa satu pasangan kedua-duanya ala orang mata. Kalau bergaduh tu macam macam memang teruk sangat. Lepas lima minit macam macam tak ada apa-apa. Sebab kena okay, dah beralih present. Elok Kepada je kan. Alih pun ya. <laughs> <laughs> Jadi Elok cabarannya uh, ya. Yeah. Cabarannya mood swing ataupun kita boleh panggil dia mudah kena. Macam bipolar. Bipolar ni maknanya satu pola satu pola uh, apa nama satu pola emosi sedih dan gembira yang yang yang, yang pola yang berbeza tu dia boleh sekejap dia switch macam itu. Orang lain pun mudah kena boleh kena tapi orang mata dia mudah kena dalam bab ni. Ha ibu kakak tuan-tuan muslim-muslimat sekalian kan. Ha, jadi mana abdi kita faham orientasi begini, kita akan faham kekuatan seseorang tu apa. Kita akan faham kekurangan seseorang itu apa. Kita faham cabaran dia itu apa. Kita boleh faham kenapa pasangan kita sebagai orang teling, orang telinga begitu detail And, dan maksudnya sampai dia boleh stres. Sampai benda-benda yang tak tersusun. Sampai benda-benda yang berkaitan dengan OCD. Kita boleh faham kenapa. Oh dia present sangat. Dia tengok dia kena susun. Dia present sangat. Eh? Uh, bagi orang akal mungkin dia nampak. Alah tak apalah sepah. Mananya, mananya ke depan. Dan, dan akhirnya kita boleh faham pula. Kenapa pasangan kita sebagai orang akal. Dia boleh mudah anxiety. Anxiety maknanya kerisauan yang melampau. Sebab memang cara dia memandang adalah ke depan. Batu tu benda-benda yang berkaitan orang kata tak perlu risau Jangan risau lah. Tapi dia naturally ada benda itu. Ha, lepas tu jangan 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 macamnya macam menganggap enteng kita panggil eh. Kan? Menganggap ringan kepada permasalahan-permasalahan pasangan kita. Sebab orang tu tak sama. Orang tu ada keadaan-keadaan berbeza buat mereka. Eh? Kan? Contoh macam orang orang hati contohnya. Kita ke, kita mungkin mudah cakap. Apa nak sedih-sedih? Lepas-lepas lah. Kan Uh, orang hati kawan kita mungkin putus tunang contohnya kan. Uh, putus tunang. Kan? sedih so, merana betul lah. Kan? Kita cakap eh come on. Bunga bukan sekuntum. Kan? Eh? Kumbang bukan seekor. Itu bagi kita yang mudah nak macam maknanya, maknanya yang kita future oriented ataupun kita jenis yang yang present oriented. Bagi orang hati yang past oriented benda tu bukan mudah bagi dia. Nah, sebab tu jangan menganggap rendah kepada keadaan-keadaan orang sekeliling kita sebab orang tak sama. Allah jadikan kita orang mata ada kelebihan dia, ada cabaran dia. Eh, orang telinga ada kelebihan dia, ada cabaran dia. Orang akal ada kelebihan dia, ada cabaran dia. Orang hati ada kelebihan dia, ada cabaran-cabaran dia. Apa yang kita jumpa sekeliling kita, kita renung sekejap, kita tengok orang ini orang apa. Cuba fahami kan? dan cuba kita kita cuba memperhalusi kenapa dia boleh macam ini. Kenapa cara dia berfikir begini? Nanti kita akan lebih berlapang dada. Kan? Ha, contoh kita akan tengok orang-orang hati ya, bila dia terlalu pas oriented. Cerita-cerita dia banyak cerita-cerita yang lepas. Lepas. Sebab kita pun kata, ah, benda lah kau cerita yang lepas ni. Boleh tak kau cerita move on sikit tu kan? Dia, suka begitu. Kan? orang akal. Cerita ke depan sangat. Sampai kau ni cerita apa? Aku pening. Tak faham kan? Tak faham aku pening. Sebab dia jenis orangnya begitu kan orang mata cerita bursa semangat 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 Lepas tu Bleh, tidur kan apa dia kau cerita Semangat, semangat Lepas tu tidur tak <laughs> macam kan kita tahu <laughs> dia, dia, dia macam tu eh? orang telinga okay. detail, detail, detail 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 siapa tak bergerak apa oh, dia tak bergerak eh. ni elok <laughs> kita tahu jenis dia macam itu ya bila yeah. begitu kita akan saling bantu-membantu -bantu. kita hmm. akan saling lengkap melengkap kita akan saling uh, maknanya berlapang dada sesuai sebagai kita sebagai manusia yang akan yang duduk dalam satu komuniti ke kemanusiaan itu. Ah, ah, okay. ah itu dia kan Ustaz. Ah, kemas dan juga kenapa perlu kita faham seseorang itu dia terletak di mana kan sama ada orang hati, orang akal, orang telinga ataupun orang mata supaya kita lebih faham dan kita buat persediaan dengan Ustaz sebelum, semasa, selepas apa-apa situasi tapi itulah kelebihannya kita dapat mengenal antara satu sama lain. Baik, Ustaz kita berehat sekali lagi Ustaz. Kembali dengan selepas ni sedikit kesimpulan yang boleh Ustaz bawakan kepada kita insya-Allah okay? Kita berehat seketika buat anda Jangan ke mana-mana Teruskan kekal bersama IKIM Inspirasi Inforia Islami Sultan Muhammad Al-Fatih Sultan Muhammad Al-Fatih dididik guru-gurunya agar menguasai tujuh bahasa sejak kecil lagi. Tujuh bahasa tersebut ialah Turki, Arab, Parsi, Greek, Serbia, Itali dan Latin. Terdapat juga penulis yang mengatakan bahawa Hebrew ialah antara bahasa yang dikuasai baginda. Penguasaan semua bahasa tersebut membolehkan Sultan Muhammad Al-Fatih berkomunikasi secara langsung dengan rakyatnya. Mereka terdiri daripada pelbagai bangsa, kaum dan agama yang tinggal di lebih 20 buah negara naungan Uthmaniyah di tiga buah benua iaitu Afrika, Asia dan Eropah. Selain komunikasi, penguasaan pelbagai bahasa juga penting bagi Sultan Muhammad Al-Fatih untuk membaca dan memahami karya atau penulisan tentang tamadun, kepemimpinan serta strategi peperangan bangsa-bangsa asing. Keupayaan Sultan Muhammad Al-Fatih untuk menguasai pelbagai bahasa pada usia muda ternyata menjadi teladan terbaik bukan sahaja bagi rakyatnya tetapi juga umat Islam masa kini terutama golongan muda. Dan kami kurniakan lagi kepadanya, keluarganya dengan sekali ganda ramainya sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang berakal sempurna supaya mereka juga bersikap sabar semasa ditimpa malang. Surah Sa'ad ayat 43. 43. Bersama-sama Ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin membawakan perkongsian ilmu dan panduan kekeluargaan menerusi rancangan Pesona Zahra. Jepang macam tu cerewet tak? Tak semestinya. Kalau kita berurusan dengan orang mata, jangan kecik hati. Yang bersiaran setiap hari Isnin jam 10.15 pagi. Keluarga adalah tempat di mana kehidupan dimulai dan cinta yang tidak pernah berakhir. Pesona Zahra. Hanya diikim inspirasi Inforia Islami. Pastinya diikim inspirasi infra Islami syukur alhamdulillah. Saya Syafiq terus teman-teman kan anda untuk rancangan persona di Zahrah pada pagi ini dan kita nak teruskan lagi untuk menghayati perkongsian oleh al-Fadhil Ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin. Tajuk yang kita bincang-bincangkan hari ini iaitu orientasi watak. Okey Ustaz, di hujung ni Ustaz mungkin ada kesimpulan dan juga kata-kata pesan-pesan dari Ustaz. Bagaimana Ustaz, kita kalau dah kenal orang mad ni <laughs> sama ada orang hati, orang akal, orang kelinga, orang mata, bagaimana kita boleh buat persediaan sama ada Ataupun menerima Ustaz silakan Okay sebelum saya nak Jawab benda tu tadi uh, kita ada cerita Pasal uh, Sultan Muhammad Al-Fatih tu kan Okay betul, betul. kita study Sikit uh, Sultan Muhammad Al-Fatih ni Orang apa ah. right? Sultan Muhammad Al-Fatih ni ah. orang apa bagus ah. sangat so, Bila kita belajar macam ni tengok Tengok toko-toko tengok cerita-cerita Tengok orang-orang hebat sama ada yang Positif ataupun negatif kita boleh belajar Orang apa okay Muhammad, Saya cerita dulu Sultan Muhammad Al-Fatih ni Dia adalah orang yang sangat sangat dia sebenarnya kalau, kalau ikut sejarah dia bukan dia yang akan jadi sultan tapi kebetulannya abang atas dia tu syahid dalam peperangan jadi sultan murad uh, uh, panggil dia didik dia untuk dia jadi sultan okey ayahnya sultan murad ada orang mata ayah ada orang mata eh orang mata Respons spontan kan maknanya maknanya apa Respons spontannya dengan keadaan yang memang apa mulut memang terus terangnya itu Sultan Murad ayah dia lantang eh lantang lantang jadi Sultan Murad Sultan Murad benda orang mata ni dia detach kan maksudnya jadi maknanya sampai satu masa umur umur Sultan Al Fatih itu waktu tu belasan tahun Sultan Murad kata dah aku tak nak jadi raja lah orang mata tak jadi raja lah bagi pada bagi bagi pada Sultan Muhammad eh? gelarannya Al Fatih Sultan Muhammad dia pergi duduk berzikir. Orang mata dia boleh detach macam tu je. Kan? Dia itu kelebih orang mata dia boleh detach macam tu je. Okey. Jadi ketika dia, dia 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 dia, jadi raja, kemudian apa nama keliling dia tu apa menteri-menteri tak apa sukalah. Maka pergi jumpa bapak dia, bapak dia boleh datang ambil balik tahta. Suka-suka. orang mata. Okey. Jadi dia adalah orang yang hati sebenarnya. Sebab itu orang hati ni antara antara dia punya dia punya dia punya karakter adalah walaupun dia hebat dia perlukan ramai orang keliling dia yang sama-sama support dia. Sebab, sebab tu kita panggil juga orang hati ni sebagai orang yang uh, people oriented kan. Uh, orang hati kalau dia kata dia bagus ke dia pun masak dia akan tanya eh, bagus tak tak saya masak ada tak masalah saya masak. Kan? Uh, orang mata, confident tinggi. Masak sedap ke tak sedap? Ini masakan yang sedap. Kan? <laughs> Orang hati dia dia keluarkan sokongan. Jadi sama dengan Mak Al-Fatih. Ya yeah. Jadi uh -huh. yang yang selalu sokong Mak Al-Fatih adalah mak tiri dia. Mak tiri dia cakap sabar, mak tiri dia akan cakap tak apa, kau yang akan boleh. Mak tiri dia uh, apa nama Mara Bronkovich. Mara Bronkovich eh? uh, mak tiri dia yang semangatkan dia. Patut ayah dia meninggal dia ambil tahta sebenarnya ketika dia menawan menawan uh, Konstantinopel dia hampir-hampir putus asa. Mak tiri dia faham mengenai diri dia Mak tiri dia datang daripada Serbia Mak tiri dia orang Serbia Waktu bapak dia meninggal Mak tiri dia pun balik Serbia lah Bagi sokongan kepada Muhammad Al-Fatih Fatih, Muhammad Engkau boleh kawan Konstantinopel Akhirnya dia boleh Orang hati memang itu itu dia punya Dia suka bersama-sama Dia suka maksudnya saling semangat Mensemangati ha, begitu. Ha, sebab itu kenapa kita kata Hebatnya Muhammad Al-Fatih Al -Fatih. Dia masuk-masuk ke dalam apa nama Ayah Sofia Demaafkan seluruh orang dekat uh, Konstantinopel sebab apa mudah begitu sebab dia orang hati orang hati the people oriented eh ha, dia, dia mudah begitu ha, so jadi kita boleh kaji tokoh-tokoh nanti uh, dan kita tengok kata-kata Muhammad Al-Fatih kan ha, kita boleh tengok macamana gaya orang hati yang bercakap kan atau ha, bila kita tengok bila kita, kita kita sebagai orang hati contohnya kita tengok tokoh-tokoh orang hati kita boleh ambil contoh role model bagaimana orang hati boleh berjaya kita tengok contoh orang mata. Bagaimana orang mata boleh berjaya? Kita tengok orang telinga yang berjaya. Kita tengok orang akal yang berjaya. Jadi apabila kita tengok benda itu, kita faham, oh, maknanya positif side dia, semua orang boleh berjaya. Okay? Dan ada orang yang tidak berjaya. Ada orang hati tidak berjaya, orang akal tidak berjaya, orang mata tidak berjaya, orang telinga tidak berjaya. Dan ada yang tokoh-tokoh jahat. Tokoh jahat daripada orang mata, tokoh jahat daripada orang telinga, tokoh jahat daripada orang hati, tokoh jahat daripada orang akal dan ibaratnya apabila kita belajar begitu kita boleh tengok dan kita boleh ambil iktibar yang sangat besar dalam kehidupan kita. Ah ha, itu menariknya Apabila kita belajar perkara ini kan. Ah ha, tu tadi kita cita, uh, iklan tadi cerita Muhammad Al-Fatih. tadi kita yeah. boleh tengok sejarah Muhammad Al-Fatih tu kan. Nanti kesimpulannya oh, yes yes. Apabila kita belajar banyak benda kita kita boleh meningkatkan diri kita kan dengan kita melihat contoh-contoh yang terbaik daripada orang sekeliling kita daripada sejarah kerana kita tak kita pun tak kenal diri kita macam mana kekuatan diri kita kita tengok kita kenal orang ni adalah orang hati ke mata ke akal ke kita cuba tengok proses dia boleh berjaya kita ikuti jejak-jejak untuk dia berjaya tu kan Allah alam Allah, itu dia Ustaz. sebagai satu ikon dan juga proses kehidupan kita ni, bukan kata kita hanya sorang-sorang je kan nak bawa hidup ni. Tetapi orang sekeliling kita pun ada juga sama-sama kan Ustaz untuk nak memberikan kesan yang paling penting, kesan yang baik-baik dapat mendekatkan diri kita kepada Allah dan menyempurnakan segala perjalanan kita ini Kena mengenal komunikasi dengan baik sesama manusia. Baik Ustaz, sebelum kita doa Ustaz, kalau kita tengok hari ini tarikh kita menghampiri masuk ke gerbang Ramadan mungkin, ada ucapan dari Ustaz, pesan-pesan dari Ustaz. Silakan Ustaz. Okay, saya mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak bagi tahun ini. Dan saya doakan untuk diri saya, untuk diri Ustaz Syafiq, untuk seluruh pendengar personal di Zahra dan seluruh muslim muslimat yang berada di mana-mana pun yang mendengar personal di Zahra khususnya agar Allah kurniakan kekuatan untuk membuat ibadah, memperbaiki diri, mengenal diri dan yang penting kita usaha untuk meningkatkan diri kita sampai akhir hayat kita insyaallah amin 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 ustaz di hujung ni ustaz silakan saya pimpinan doa dari ustaz silakan auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim allah manfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman nafi'a allahumma inna na'udzubika min qalbi la yakhsha min nafsi la tashba wa min nafsi la tashba min nafsi la tashba wa min du'a ila yusma wa na'udzubika minha ula ya rabb Allah lana zunubana walidina warhamhum kama rabbawna siqara wali jami'il mu'minina wa mu'minat al-muslimina muslimat al-ahya iminim mulamad wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ajmain walhamdulillahi alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim amin amin terima kasih ustaz atas perkongsian yang sangat bermanfaat insyaAllah kita akan berjumpa bertemu lagi untuk siaran yang akan datang ustaz salam ramadhan karim insyaAllah Semoga baik-baik untuk kita semua. Amin amin insya-Allah. Saya jaga diri saya. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Terima kasih juga kepada Sahabat-sahabat rakan-rakan Penonton kita Di Facebook Dan juga di YouTube IKIM Yang telah pun ikuti kita Jangan lupa untuk terus Like, komen, share Banyak-banyak Dalam pertemuan kita Di YouTube itu Ada kat situ kan Linknya Anda boleh sama-sama Untuk uh, share eh, Untuk berikan lagi Manfaat kepada Sahabat-sahabat kita Yang lain juga Okay Dan teruskan setia bersama IKIM Banyak lagi perkongsian selepas ni Hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami 24 Jam Sentiasa Mendampingi indah dengan muzik islami dan program dakwah Allah Subhanahu wa taala kita melihat khadza dan khadza dengarkan di ikim inspirasi inforia islami